Doktor Cinta, jadi doktor, kita nak tanya doktor macam mana perasaan Rina, ada bulu pun dia berkapi. Ya, macam mana doktor perasaan doktor hari ini? Kita tengok ramai, ada yang baru bercinta, ada yang dah putus cinta, ada macam-macam lah tentang Cina ni. Jadi doktor, tolong beritahu sesuatu yang doktor faham tentang cinta ni, boleh terangkan sikit? Terima kasih Bob. Ya, pada malam ni, kerana semua penonton cintakan muzik, cintakan sentuhan, jadi mereka beramai-ramai public holiday ni datang menonton sentuhan. Ya, terima kasih banyak. May God bless you all. Ya, cinta, cinta banyak dugaannya bro. Nak maintain dia susah, mula senang. Nak maintain long term tu kan. Nah, tekanan hidup, tekanan wang, traffic jam, cuaca. Sebab itu berlaku macam Bob kata tadi tu, pecah belak, cerai, sebab tekanan tu. Jadi memang nampak dari segi doktor kita ni memang pakar cinta, betul tak? Ya, tapi doktor dah berpunya belum? Saya rasa Bob lebih senang macam ni Bob. Dulu banyak berpunya lah tapi tak ada jodoh lah ataupun. Your brother and sister waiting for you. Alamak, tapi doktor, sekejap. Sini, nyanyi lah, skip dah. Okay. Alright, Tiza, tepukan balik ke murah untuk doktor Sam kita. Thank you so much. Okay.